pembangunan tanpa memohon pinjaman daripada pihak lain. Ketua Setiausaha Perbendaharaan Tan Sri Dr. Muhammad Irwan Serega Abdullah berkata, kewangan yang mencukupi juga membolehkan kerajaan menyalurkan pelbagai bantuan kepada rakyat termasuk BRIM. Tan Sri Dr. Irwan meminta rakyat jangan percaya dengan pembohongan pembangkang yang mendakwa semua pemberian itu akan menyebabkan negara menjadi muflis atau terpaksa berhutang. Perdana Menteri berani mengumumkan pelbagai projek pembinaan dan sumbangan kepada rakyat, ekoran ekonomi negara sedang pesat berkembang. Jadi inilah hasil-hasil kerajaan kita pulang balik kepada rakyat dalam bentuk projek-projek pembangunan seperti UTC, RTC, projek jalan raya dan juga pemberian bantuan-bantuan yang diumumkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri. Jadi tidak betul lah kalau menyatakan kerajaan ni akan pinjam lebih ke ataupun kerajaan tidak ada duit. Kerajaan dah buat perkiraan dan kewangan kerajaan mencukupi untuk membina dan menjalankan program-program tersebut. Tan Sri Dr. Irwan Serega berkata demikian pada program bersama rakyat anjuran Jabatan Akaunten Negara Malaysia di Arena Merdeka Dungun. Dalam perkembangan lain, beliau berkata projek ECRL bakal memberi limpahan pembangunan ekonomi kepada penduduk Pantai Timur. Projek yang dijangka siap menjelang 2024 akan mewujudkan pelbagai pusat komersial yang bakal memberi peluang perniagaan kepada rakyat.